ini berita terkini kita terima kabar paling duka cita daripada Tundaim Zainuddin. Kalau kemarin kita telah menerima uh, perkabaran bahawa SPRM menangguhkan pendakwaan terhadap um, Tundaim Zainuddin kerana keadaan kesihatan beliau yang kini masih ditahan di hospital. Kini ini pula berita yang tidak disangka-sangka diterima oleh Tun Daim Zainuddin. Besar kemungkinan Daim akan didakwa minggu depan. Habislah Daim kata netizen. Namun demikian tak sangka ini pula yang bakal berlaku kepada beliau. Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki berkata, bekas Menteri Kewangan itu dibenarkan keluar dari hospital hari ini. Bekas Menteri Kewangan Daim Zainuddin berkemungkinan besar akan didakwa di mahkamah minggu depan, kata Ketua Pesuruh Jaya SPRM Azam Baki. Azam berkata Daim telah dibenarkan keluar dari hospital hari ini memetik peguamnya. Peguamnya telah berkomunikasi dengan IO atau pegawai penyiasat. Saya memberitahu Daim sudah keluar dari hospital. Kini IO sedang berkomunikasi dengan peguam Daim untuk menetapkan tarikh untuk beliau ke mahkamah. Kemungkinan besar minggu depan Daim didakwa kata Azam lapor Malaysia Kini. Semalam Azam berkata SPRM telah mendapat kebenaran Jabatan Peguam Negara untuk mendakwa Daim walaupun ditangguhkan kerana beliau dimasukkan ke hospital. Azam bagaimanapun tidak mempercikan tuduhan yang akan dikenakan terhadap Daim. Esperim berkata sesatannya terhadap Daim bermula pada Februari 2023 berdasarkan maklumat daripada kertas Pandora yang mengaitkan tokoh terkemuka di Malaysia dengan kawasan pelindungan cukai luar pesisir. Agensi anti-rasuah itu turut memanggil istri Daim Naimah Khalid dan anak-anak mereka Amir dan Amin untuk memberikan maklumat mengenai aset milik keluarga itu. Daim dan keluarganya memfailkan permohonan semakan kehakiman untuk mencabar sesatan itu yang menurut mereka bercanggah dengan perlembagaan. Pada selasa, Naimah didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur kerana gagal mematuhi notis SPRM yang menghendaki ...pengistiharan aset seperti syarikat, beberapa bidang tanah serta dua kenderaan. Saudara-saudara sekalian, apakah dengan pendakwaan yang akan mungkin dibuat pada minggu hadapan ini akan lebih mendedahkan siapa daim dan keluarganya dalam masa terdekat? Dan adakah pendedahan itu akan mendedahkan perkara-perkara baru yang kita tidak pernah tahu sebelum ini? Kerana biasanya selepas dalam pembicaraan barulah perkara-perkara menarik akan lebih terdedah sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye-bye selamat pagi salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel saudara-saudara sekalian apabila kita melihat perlawanan bola sepak semalam kita menjerit kita teriak bahkan kita memberikan kredit terbaik namun demikian tanpa kita sangka-sangka siapa sangka Perdana Menteri kita iaitu Anwar Ibrahim juga salah seorang daripada pengikut kepada pasukan bola sepak Malaysia. Disangkakan Anwar Ibrahim seperti yang dinyatakan oleh musuh politik beliau yang mengatakan beliau sibuk menindas dan juga menzalimi musuh politiknya, rupa-rupanya bukan itu yang Anwar Ibrahim lakukan. Dia turut menonton perlawanan bola sepak antara Malaysia menentang Korea Selatan. Saya berharap anda juga menonton perlawanan tersebut dan sama-sama teriak, menjerit dan gembira kerana Malaysia mengangkat uh, para, para pemain Malaysia telah mengangkat nama dan imej Malaysia. Namun ini pula kenyataan Anwar Ibrahim selepas Malaysia mengikat Korea Selatan tiga sama. Anwar Ibrahim menyatakan ucapan tahniah kepada harimau Malaysia atau melaya kerana telah memberikan tentangan yang sengit. Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim menzahirkan ucapan tahniah kepada pasukan Harimau Melaya yang berjaya memberikan tentangan sengit kepada Korea Selatan pada perlawanan terakhir kumpulan E saingan Piala Asia 2023 di Stadium Al Janoub, Doha, Qatar hari ini. Menerusi ciapan ringkas di laman X hari ini, Anwar turut berharap pasukan bola sepak negara akan meneruskan perjuangan mereka dan tidak menyerah kalah. Tahniah Harimau Melaya beri tentangan sengit kepada Korea Selatan, kata beliau. Terima kasih kepada seluruh rakyat Malaysia. Teruskan perjuangan anda selepas ini, usah menyerah kalah, kata beliau lagi. Skuad Harimau melaya hampir menumbangkan juara dua kali iaitu Korea Selatan sebelum mencatat keputusan seri tiga sama pada perlawanan berkenan sekaligus menyaksikan Korea Selatan kekal di posisi kedua kumpulan I dengan mengumpul lima mata sementara Malaysia membawa satu mata. Sementara itu Menteri Belia dan Sukan Hana Yoh berkata Keputusan berkenan merupakan hadiah terbaik kepada pemain ke-12 yang menyaksikan kehebatan anak buah Kim Panggon beraksi di bumi Qatar maupun di Malaysia. Harimau Malaysia stamp out stamp out mark on the Asia stage. We will back be back in the next Asian Cup. This draw against Korea is the biggest gift to Harimau Malaya fans in Qatar and all across Malaysia katanya. Saudara-saudara sekalian um, beliau juga mengatakan road to goal Mr. Kim Panggon Yurok Datu Hamidin katanya tahniah juga. Saudara-saudara sekalian Harimau Malaya mengukir nama di pentas Asia. Kami akan kembali dalam piala Asia akan datang. Keputusan seri mentang Korea ini merupakan hadiah terbesar kepada peminat. Harimau Melaya di Qatar dan seluruh Malaysia. Apabila kita berusaha sepenuh hati dan jiwa dalam semua yang kita lakukan, dunia akan menyedarinya. Encik Kim Panggon, anda hebat. Datu Hamidin dari Persatuan Bola Sepak Malaysia, FAM, tahniah kata beliau. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Tahniah Malaysia ku. Bye-bye. Selamat pagi salam sejahtera. terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Di saat subuh yang sangat indah ini kita digemparkan pula dengan pengakuan tersendiri daripada Sanusi Maknor. Kita tahu Sanusi ialah pemimpin perikatan nasional yang tidak pernah ku, uh, kering idea, kering gusi kita ketawa apabila beliau berkata-kata. Namun demikian pengakuan daripada Sanusi kali ini memang luar biasa. Setelah 6 orang ahli parlimen bersatu sah men, uh, men, uh, memberikan sokongan baharu kepada Anwar Ibrahim dengan ini menyatakan bahawa Anwar Ibrahim sebenarnya kerajaannya kukuh dan tidak mungkin perikatan nasional dapat menumbangkan kerajaan ini di saat mereka kata dapat tumbangkan kerajaan esok dan sebagainya ini pula pengakuan daripada Sanusi memang lucu tapi benar Sanusi kata ahli parlimen bersatu sokong Anwar sebab dibiar kelaparan. Dengan pengakuan dan dengan kenyataan daripada Sanusi ini kita jangkakan ia akan menyebabkan pergolakan dalaman antara PAS dan parti bersatu. Bayangkan sindiran Sanusi ini. Ahli parlimen bersatu sokong Anwar sebab dibiar kelaparan. Siapa yang biarkan mereka kelaparan? Pemimpin PAS menyifatkan peralihan sokongan ahli Parlimen Tanjung Karang kepada Perdana Menteri berlaku kerana pemimpin bersatu itu dibiar kelaparan. Siapa yang membiarkan mereka kelaparan dan kelaparan apa pula mereka? pengarah pilihan raya PAS Muhammad Sanusi Maknur berkata dia berharap Zulkapri adalah pemimpin PN terakhir yang membuat sokongan itu namun demikian dijangka dan akan dapat disahkan tidak lama lagi bahawa 7 hingga 8 ahli parlimen bersatu akan menyokong um, Anwar Ibrahim atau daripada parti PAS atau daripada mana-mana Perkara sebegini berlaku sebab dia dibiar kelaparan sehingga berlaku tekanan di kawasan. Orang tuntut macam-macam tapi dia tak ada kemampuan. Jadi bila dia letih, terpaksalah bertukar kerajaan atau sokongan katanya. Saya harap itu yang terakhir. Orang pun taklah gila semua atas dunia ini dah jadi wakil rakyat. Tak ada bajet jadi tekanan kat dia. Katanya dipetik seperti sinar harian hari ini. Saudara-saudara sekalian, apabila Sanusi mengatakan begitu, ahli parlimen bersatu sokong Anwar sebab dibiar kelaparan, ini pastinya akan membuatkan pemimpin-pemimpin daripada bersatu akan mula angkat kening kerana terasa pula dengan sindiran daripada parti PAS itu atau daripada Sanusi sendiri. Agak-agaknya apa pula komen Muhyiddin selepas ini dan Ada pula orang mula meramalkan bahwa Perikatan Nasional tidak akan mampu bertahan sehingga PRU 16 akan datang dan dijangka akan bubar tidak lama lagi. Dan dijangka mungkinkah Parti Bersatu akan beralih sokongan pula kepada Parti Pakatan Harapan dan bergabung dengan Kerajaan Perpaduan meninggalkan PN uh, dan juga meninggalkan Parti PAS berseorangan. Itu persoalan yang paling penting untuk Anda jawab. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Bye-bye.